Apa? Kalau ada sehari tu tak ada. Ada satu lagi. Sekejap je. Siap-siap cepat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. La hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ila a'immatil mujtahidin la siyama imamuna syafi'in wa khususan ila al-imam al-ghazali wa ila kulli masyayikhina wa kulli masyayikh wa ila jami'il muslimina wal muslimat syai'u lillahi lana walahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alayna hikmatak wa anshur alayna min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah kita sambung pengajian kitab Bidayatul Hidayah kita karangan Imam Al-Ghazali. Masih lagi kita duk bicara dalam bab apa? Bab Jumaat lagi deh. Ada lagi sikit. Kalau hak saya ni bab puasa dah. Bab puasa. Kalau naskah saya ni muka surat 100 dah. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Wa amma fi syahri, dan adapun pada bulan. Yakni puasa dengan berulang-ulang bulan. Fa awwalu syahri, maka awal bulan sunat kita puasa awal bulan. Wa awsatuhu, dan pertengahan bulan. Wa akhiruhu, dan akhir bulan. Jumpa. Ni oh, apa Yasir? Yasir tak ada kita lagi. Leh, tak ada kita lagi Yasir. Tak tepat lagi ke dia. Lama? Tepat dah. Tak ada apa. Tak apa, kita bayar. Neh. Moga ya ada dah ke. Mok ya duit dah. Neh. Ya tak apa. Apa ya tu? Itu ada. 10 ya. 20. 20. Eh? 10 ya. 25 ya, 15 ya. 25 ya. Oh. Boleh tiga. 25 ya nah. Ni anik berapa ya? Nemlah ya beli hak tu lah. Wa ayyamul bayd, dan hari putih. Neh sunat tiap-tiap bulan tu kita puasa hari putih. Hari putih ni hari cerah. Hari cerah. Mana? Wa hiya as-salisa asyara, 13 hari bulan. War-rabi'a asyara, 14 hari bulan. Wal-khamisa asyara, 15 hari bulan. 13, 14, 15 setiap bulan sunat kita puasa. Lambat lagi lah boleh boleh pergi habis telur telaya tu. Dah puasa semacam ni. Ni. Oh.
awal bulan puasa, tengah bulan puasa, akhir bulan puasa, hari cerah 3 hari tu pun puasa. Sebab tu Abu Hurairah mari riwayat telah mewasiat oleh kekasihku iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasa setiap bulan tu 3 hari. Ha, so puasa tiap-tiap bulan 3 hari. Ha, hok mana boleh dengan puasa, boleh puasa. Neh. Ha. Lalu dok main gastrik angin, ha, takut nak kena pergi atas peta pula. Wa ammal fil usbu, adapun minggu eh, tadi bulan ni, ini minggu eh, fa yaumus nai wal khamis wal jum'ah, maka sunat puasa senah khamis dan jum'ah. Sebab datang riwayat la yasumu ahadukum yaumal jum'ah, tidak puasa oleh seseorang pada kamu hari Jumaat illa an yasuma qablahu au yasuma ba'dahu, kecuali dia puasa sebelum atau selepas. Ha, jadi kalau dia puasa dah sebelum ya tai khami, ha, bolehlah puasa Jumaat. Fatukaffiru dzunubal usbu'i, maka dikifaratkan dosa-dosa dia selama seminggu. Bisaumil isnai wal khamis wal jum'ah, dengan sebab dia puasa hari Senin, khamis dan Jumaat. Ha, mengkifaratkan dosa. Wa dzunubu syahri, dan dosa bulane, tukaffiru bil yaumil awwali minasyahri. Ha, mengkifaratkan dosa bulane dia tu dengan dia puasa awal bulan wal yaumi awsati, dan tengah hari, hari pada tengah bulan, wal yaumil akhiri, daripada akhir bulan, bulan Islam ni neh, yang dah ambil Januari Februari pula, ambil hak ni ni Muharram sopa ni, wal ayyamil bayt, de hari cerah. Berapa hari bulan hari cerah? Senyap baru duk baca saat ni. Tu tengok kitab tu eh, 13, 14, 15 ni tanda. Oh, kitab ada terjemah dah. Tapi boleh juga nak angkat terjemah tu. Lewat jumpa ada semata jawab. Kalau debat ni tak anak tak aja kalah ni. Tak aja kalah dia. Kalau debat benda sama dia. Mengangguk, mengangguk je kata yolo yolo. Tak aja kalah kalau debat ni. Oh, baik. Tanda lah, tanda lalu, tanda biar nampak lalu. Ah ni kata ingat pula. Tadi tak lambat jumpa, lepas tu tak ingat pula. Lepas tu salah muka surat, lepas tu kitab hilang, lepas tu tak beli lagi, lepas tu duit tak ada lagi. Oh, eh, alalah yang ngaji ni yang kena kurang ke alasan. Haa, nampak ngaji kena kurang ke alasan. Fatukaffiru dzunubal usbu'i, maka kifarat puasa bagi seminggu tu dengan puasa Senin, Khamis, Jumaat. Kifarat puasa sebulan, puasa awal bulan, tengah bulan, akhir bulan dan hari cerah. Berapa dah hari bulan cerah ni? Ani? Ha, sekali lagi. Eh? Gapo? 7 pula lagi. Dolo dia ni. Macam mana boleh 7 pula lagi ni? Dia duduk dalam ulu sengoti ni, tak ada lain, lambat slow sikit jumpa. Hai, mana ni? Ha tu. Ambil highlight tu, tanda lalu. Lambat-lambat jumpa, lambat boleh pandai. Lambat boleh pandai, lambat menikah. Lambat menikah, lambat boleh bini. Bini betul lon nikah deh. Lambat boleh anak. Baik. Wa tukaffiru dzunubas sanati, dan kifarat ke dosa setahun pula. Dosa setahun ni
nak kifarat ke dosa setahun dengan puasa macam mana? Bisyami hazihil ayyad, dengan puasa ini hari. Wal ashhur, aneh, de bulan al mazkurati, hari de bulan yang tersebut. Itulah sana khomi awal bulan akhir bulan, itulah mengkifaratke bagi bagi apa dosa setahun. Poso di bulan Ramadan, poso di bulan-bulan hari, ade. Wah, semua juga kifarat dosa setahun. Wala tazunnu, de jangan disengko iza sumta, bila kamu poso anna sauma huwa, bahawa poso itu ialah tarkut ta'ami wasyarabi wal wiqa'i faqat. Jangan mu anggap kata puasa tu hanyalah tarkut ta'am, tinggal ke pada makan, wasyarab tinggal pada minum, wal wiqa' dia tinggal ke tubuh sahaja. Jangan puasa tubuh ke setakat tu sahaja. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya telah sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash, betapa banyak orang yang puasa tiada baginya daripada puasa itu illa al-ju' wal 'atash, kecuali lapar dan dahaga. Boleh lapar dengan dahaga ya min. Ha, itu menunjukkan kata jangan puasa tu sekadar tak makan tak minum saja. Nah, maksudnya kita kena wis sempurna lagi. Tegah ke benda-benda maksiat, benda-benda yang tak baik. Sebab tu orang tak, orang puasa ni moleknya dia tak payah kecek banyak. Nah, bila kecek banyak dia jadi banyak, jadi salah. Bal tamamus saumi, bahkan kesempurnaan puasanya, bikafil jawarihi kulliha, dengan dijaga semua anggotanya. Minas sama'i, apa sama'i? Samuk, apa sifat samuk? Alih, samuk apa sifat samuk tu, apa makna samuk? Ni pendengar dia, wal basari penglihatan dia, wal lisani, lisan apa lisan ni? Kecek dia, nak jaga je banyak sangat kecek tu. Bila jadi banyak sangat kecek tu. Wal yadi, dia tangan dia, tangan punya nak banyak sangat kijau ni. Kijau, iyalah kijau-kijau tak boleh kijau ngemah nyapu-nyapu ni tak apa. Lama tak kijau apa ni, apa dah dari kita kata kena jaga tangan, jaga daripada benda tak boleh. Warijli, kaki dia, waghairihima, dan lain daripada keduanya. Banyak lagi lah benda-benda yang berkaitan tu. Amma yakrahullahu ta'ala, daripada benda yang Tuhan benci. Jaga tu daripada perkara yang Tuhan benci. Bal yang bagi, bahkan sayugia antah fazo, bahawa dia jaga al-aina, mata, anin nazari ilal makarihi, daripada memandai kepada benda yang Tuhan tak suka. Apa? Keling tengok kau retina kau, ataupun tengok benda-benda yang jadi tak molek di agama kita. Walaupun lihat aurat sama-sama saing kita pun tak boleh. Dan nama aurat ni, mana aurat lelaki dengan lelaki, antara pusat dengan lutut, tak boleh tengok. Demo punya duk buka ni, tak aurat tu, pusat tu. Walisan, de lidah percakape, anin nutki, daripada bercakap, bima la ya'ni ka, daripada dok bercakap benda yang tak layak bagi kamu. Kamu orang agama kena banyak kecek apa, subhanallah, masyaallah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Tu bagusnya lu. Baru duduk sebulan lebih, habis dah tak ada kecek kosong dari dia ni weh.
Aisyah ini tak ada kerja kosong dari dia ni. Oh, berkesan sangat dia ada pondok ni. Kacik-kacik, Masya Allah, Subhanallah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Apa orang tak boleh? Orang tak boleh gitu ya kacik. Ada-ada kacik banyak kau sedar gitu. Hak tu baru daftar masuk tak boleh. Ada, baru ketik tepi jalan saat ni, baru masuk daftar masuk, ha, tu gitulah. Tapi dah lama duduk 3-4 hari seminggu, tak ada dah. La ilaha illallah. Nada la ilaha illallah dia pilih. La ilaha illallah. Ya tak kecek forget ulu ni dah. Ya kecek lagu gila sikit. Ya masya-Allah. Ya sudah kerja eh. Ah boleh eh. Tak ada gapo. Biar ubah haiah kelakuan diri kita tu. Ha, rezeki semua tangan Allah Taala. Oh agitu eh. Ning rasa-rasalah ni. Kalau nak letak di jawatan-jawatan tinggi kerajaan eh, kau NGO kau berapa kau pabok tabli boleh weh. Oh moga kata semua rezeki tangan Allah Taala. Yakin betul dia. Tak kerja buat berapa ada sengah-sengah tu. Oh tak apa ni. Nak letak orang hok makan rasuah dah. Punoh negara, punoh negeri, punohlah badan-badan persatuan kau NGO kau berapa. Bagi hok memang duk makan tiap-tiap hari dah. Oh duit tu. Ha gitulah. Ha. Wal uzuna dat lingo ni jaga anistimai ila ma haramallahu taala daripada duk dengar benda hok Tuhan tegah. Fa innal mustami'a syariku, maka sesungguhnya yang mendengar itu bersekutu alqaili dengan orang yang bercakap. Wa huwa ahadul mughtabin, ianya salah seorang daripada yang mengumpat. Ha, jadi kalau kita dengar orang mengumpat, kita tu bersyarikat berkongsi pada dosa. Ha, sebab orang ni yang nak mengumpat, kalau tak ada orang nak dengar, dia tak ada nak mengumpat, nak mengumpat kau gapo? Orang tak ada dengar, dia nak umpat, nak umpat ke mana? Dia dah kecek sore. Gila dia. Sore. Jadi gila lah dia ni. Tentulah dia kecek tu duk hadap kau orang. Okay. Eh, semalam ke? Okay. Ha, dia kata misal kata. Tu kawin kita sore tu, dia tidur semalam, dia lupa nak saling pakaian kau guano kau nyoselo napuk go tu dia we. Ha, dia kidok kecek kawin tu dengar. Ha, contoh kata Amin. Ni. Ada ke ada orang nak mengumpat ni sore-sore dia? Tentu ia cari rakyat kursi dia. Maka sama-sama kata dapat dosa. Yang keempat, wa kazalika taquful jami'al jawarih, dan demikian kamu jaga kesekalian anggota kamu. Kama taquful batna wal farja, seperti mana kamu menjaga, mencegah ke perut kamu dan farak kamu. Fa fil khabari, telah datang pada hadis, khamsun yufattirna shaim, lima perkara yang membatalkan orang puasa, yakni membatalkan pahala dia. Tapi nak katanya kepada tingginya kata benar-benar pada hilangnya pahala dia tu, Nabi tak kata batal pahala, Nabi kata batal puasa. Khamsun yufattirna shaim, lima perkara membatalkan pahala bagi orang puasa ni apa? Al-kazibu, berbohong. Apa kazib, dusta? Al-ikhbaru bima la yutabiqul waqi'. Ha, tanda dusta ni maksudnya menyatakan sesuatu perkara tidak membetuli diri perkara. Menyatakan sesuatu perkara tidak membetuli dengan apa yang berlaku. Benda berlaku lagu lain, dia mari cerita lagu lain. Eh, misal dia kecek ke saing dia, ada mak mu mari, ada pun gegah mari tengok tak ada mak dia. Oh, yang menipu. Ha, tu. Misal dia panggil mencerita sesuatu menyalahi dengan perkara sebenar, berdosa. Ha, Nabi tak ajar guru gitu. Ha, kita nak prank dia ya ustaz. Ha, prank lah prank. Ha, ada orang ngaji agama ya tak sifat seperti mana orang tak ngaji.
Biar beza kita nak nak bergurau ni, biar bergurau tu di atas batas batas syariat. Ya, kalau dah menipu dusta, syariat mana mai dah ajar boleh. Wal ghibah dia mengupak. Nah, mengupak pun kadang-kadang ni bukan kata batal pahala puasa, boleh nak jadi kafir pun boleh we. Lagu mana? Seumpama maklum dah kata mengupak tu berdosa, tiba-tiba dia kata tak apa. Nah, si, ni. Mengupak tu jelas dah kata berdosa, tiba-tiba dia kata boleh. Ha, tanda molek tu ming. Wal ghibah mengupak ming, ni tanda juga. Nih. Mengupak jadi terkadang boleh kata nak berlaku kape kupu orang mengupak ni, tak kala dia mengharuskan benda tu. Orang kata hei tak boleh mengupak, ay, kata tak apa sikit lah. Ha, sikit. Kok ayat Quran mana dia pakai mengupak sikit boleh? Tak apa sikit lah. Tak apa, kok mana tak apa. Sikit banyak tak boleh semata-mata. Tak ada nama mengupak. Ha, kecuali mengupak hok dalam syarak pun mengharuskannya, hok tu tak apalah. Ha, seperti yang kita tanya ke hukum pada qadi. Ha, dia kata tok laki ambo kedekuk nak wi duit, boleh ke dak ambo nak ambil duit tok laki nak nafkah diri ambo. Ha, tu yang mengupak dah tu, tapi mengupak tu hok dibenarkan syarak. Ha, tu ada dalam kitab Nawah, dia pun ada tulis tu, ada sebut. Ha, nak mengupak mana dibenar syarak. Ha, kita ni pun ada tu. Wan nazaru bi syahwatin, dan memerhati melihat dengan nafsu syahwat. Ha, batal puasa, tak ada dapat pahala. Wal yaminul kazibah, dan sumpah yang bohong. Ha, sumpah yang dusta, tak dapat pahala. Apa namanya? Iyalah, tak dapat pahala akan puasa tadi. Boleh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, innamas saumu junnatun, sesungguhnya puasa itu perisai. Perisai apa? Perisai daripada wiqayatun minal ma'asi. Itu maksud kata perisai, menjaga daripada maksiat. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh puasa. Mana-mana orang muda tak mampu di atas kahwin, Nabi suruh apa? Nabi suruh apa? Puasa. Bahkan dalam kitab tu dia datang. Nah, dia kata, dalam kitab Idul Bab pun ada rasanya. Makruh dia giduk lomo ke kapu pada kemaluan dia tu. Nah, dak kapu. Jadi dia gi lomo supaya jadi tak kuat mah tu. Nah, sengih gaponyo yang hukum ni dan no molek. Makruh lomo kapu tu. Tu ming. Nah, danda tu. Makruh. Patu wak mano? Poso. Oh, juru yang nak poso ni. dia gaya kaya dia, ayah kita nak menikah. Ayah dia kata, mu ngaji tak lepas lagi. Baru duk you. Ya, dah ada ijazah pun lagi. Ya, tak tahu ini tu. Lepas tu nak mana? Poso. Kalau budak tu orang berugama, orang berjuru, tak apa. InsyaAllah selamat. Tapi kalau tak berjuru, apa jadi ming? Eksiden lah. Nah, ada eksiden ada ke apa? Ya, eksidennya timbul weh. Ya, timbul balik orang hak tina. Ya, tak timbul balik orang jatuh ada eksiden ni. Mbak si, si guna lain ke apa tu? Nih, we cepat sikit. Tu kalunya dia tak ada ugamo buat kita, tak apa deh. Kan Ali? Kau tak boleh juga buat kita. Boleh kita insyaAllah deh. Tak okey nak accident kita. Oh malu kita accident. Kok are dah sebab satu sedo. Tapi bukan kelakuan kita nak jadi accident ni. Ni. Tak. Kau jadi juga. Lah. Kau tu hai lako-lako. Tapi naik kata gitu lah. Tegah dengan poso. Jangan duduk lomo dengan. Dengan apa saat ni? Kapur tadi tu.
innamas saumu junnatun, ha puasa tu sebagai perisainya. Jadi bila puasa keinginan dia kurang, nak ingin lagu mana lapar. Orang tina tadi pun malah anak akak ni aku lapar ni, dia makan orang ke misal kata tak, kalau kita lapar kok jadi duduk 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 merampu-rampu tu mana kok kenyai dah. Ha, dia kenyai bila masuk habis dah nafsu kenyai, ha, dia pergi ke nafsu lain pula. Ha, tu, tu, tu. Cuba perhatilah nafsu dia begitu. Ha, jangan dia kenyai ya. Dia lapar tak apa, kita tak boleh kita lapar ni. Kita tak boleh lapar ni. Tak ada kau nafsu tak boleh lapar, kita tak boleh lapar ni. Mana ni Ming? Mana kita tak boleh lapar ni? Ani tak apa ya make hok mari dulu punya kenyang lagi. dia kenyang banyak dia. Tak tahu lah ke mana, tanya dia lah rahsia kenyang banyak ke mana. Mudah bera je panggil tu. Mudah bera. Ni, mudah bera lah. Oh, hok make mari dulu ya kenyang lagi kata kenyang. Kenyang hok mana? Kenyang hok mari dulu. Oh, mudah kecoh make hok mari dulu kenyang lagi. Ah, kalau uto tu benar sabah lah. Uto ni dia sipek. Tak? Oh, kau boleh sipek. Ada ada cara, ada ada amalan tak boleh sipek makan dalam perut. Jadi tak tak jadi berok kau guana. Ha. Kita tak ada tahan laparnya, susah we. Fa iza kana ahadukum saima, apabila adalah salah seorang tu, seorang tadi tu puasa. Fala yarfus wala yafsuk wala yajhal mako. Ini dia panggil cakap ini. Fala yarfus wala yafsuk, jangan duduk duduk orang panggil buat ke maksiat. Wala yajhal sama lah tu lebih kurang. Jangan buat pekerja ehok jahil. Fa ini muru, fa ini muruun, maka sesungguhnya jika ada manusia menyerangnya, qatalahu. Fa ini muruun qatalahu, bila ada orang mari serang dia, au syatamahu, atau mencelanya, orang buat sakit hati dia. Fal yakul, maka hendaklah dia kata ini sa'i, aku orang puasa, aku orang puasa. Ya di sini ada khilaf ulama, ada kata kata tu dalam hati supaya kita tenang, aku puasa, aku puasa. Ha, ada kata sebut dengan lidah. Ha, jangan kacau kawan be, kawan puasa. Ha, supaya tidak diganggu. Ada kata dua-dua sekali. Ha, tak. Itu pun tengok keadaan lah, kalau tak membawa kepada jadi jadi riak, jadi jadi sifat-sifat mazmumah yang lain lah. Takut ke bila kita kata saya puasa ke, jadi nak menunjuk ke orang pula kata kita puasa. Summajtahid an tuftira ala ta'amin halal, kemudian bersungguhlah kamu berbuka di atas makanan yang halal. Oh, puasa tu bagus dah lah puasa, tapi gak ni dok makan benda hara juga. Tak ada bedah lah kata puasa saat ni. Kau puasa di bulan lain pada Ramadan tu sunat. Lepas tu menuntut ke makanan hak halal tu, hak tu hak wajib bukan hak sunat. Ini maksud katanya biar kita tahulah di atas hak mana yang perlu kita usaha ke ni. Nih, maka berusaha lah berbuka di atas makanan yang halal. Cari makanan hak halal. Hak syubat-syubat tu tak payah makan lah. Kerana benda syubhat tu boleh, boleh apa? Boleh merosokkan amal ibadat kita. Dia makanan ni dia beri kesek amal ibadat kita. Dok kita ni boleh duduk ibadat tekun molek ni, neh kesek daripada makanan kita lah. Kalau makanan kita makan molek, lepas tu tok tomok, baca bismillah, tidak makan banyak sangat, siapa kenyek, bonyek. Kenyang bonyak, kau panggil apa? Eh? Bonyak? Oh, bukan bonyak. Ha, ikutlah weh, kenyang bonyak. Tak?
Ha, maka pada waktu tu ibadat pun susah. Tengok dalilnya mana? Tengok orang buka puasa. Ha, orang buka puasa kan? Tengok oh. Nak maya gorek pun lambat. Dekat isyak baru maya. Dah apa? Air 10 rasa dah nak minum. Tak kira dengan kuih lagi. Nasi lagi. Nih, ha, apa? Kita kata ayam percik, ikan percik. Ha, daging golek. Ha, tengok ni. Ayah tak sabar nak boleh puasa ni. Pakai gapo buat kita boleh puasa ni. Nak tunggu tengok ni. Oh, Tuhan nak bagi gapo ni. Nak ngaji ni. Ha, tunggu tengok. Wala tastaksar fatazida ala ma ta'kuluhu kulla laylatin. Dan jangan lebih. Eh? Fatazida maka lebih itu ala ma ta'kuluhu kulla laylatin. Ha, apa dimakai hok kebiasaan saja. Ha, jangan hidup makan lebih di atas hok kebiasaan hok kita dok makan pada tiap-tiap malam. Fala farqa dan tiada beza. Iza staufaita ma ta'tadu an ta'kulahu duf'ataini fi daf'atin wahidatin. Ha, dan ha, apabila jika kamu boleh meliputi makanan biasa, iza staufaita ma ta'tadu an ta'kulahu, bahawa makan kamu duf'ataini fi daf'atin wahidatin, dua kali makan pada sekali makan. Ha, maksud kata wih kurang makan tadi. Ha, kalau kata kena makan dua kali, boleh ejah buat makan sekali, ejah makan sekali. Kalau hok sekala-sekala makan dua pinggir, boleh ejah makan sepinggir, ejah buat makan sepinggir. Nih. Ha, jadi maksud katanya usaha ke kata mengkurangkan. Boleh. Eh, Ming. Usaha kita tu atas mengkurangkan. Misal ada cara tak kita nak wikurai jadi makan ni, kalau kata kita makan nasi kita minum air dulu ke? Tak misal kata. Kenyang cepat sikit tak? Ataupun buat nasi lembek ke? Nasi lembek cepat kenyang deh. Nasi lembek eh. Kau sama. Eh. Gada. Nah, cepat sikit kenyang saja. Kena lembek apa ni? Ikutlah maksud katanya kita usaha ke cara gapo yang menyebabkan kita tu boleh jadi makan tu kurang. Nah, kita bukan tak ada makan ni nak makan. Kita ni nak usaha kurang ke makan. Nah, nampak beza? Nah, tu orang bermujahadah tu susah tu. Nak cari orang mujahadah. Agak kita duk pondok ni kena usaha kau tu. Ah, mau kita makan lebih pada orang tak duk pondok. Oh, teruk weh. Ping. Orang tak duk pondok makan sikit, kita duk pondok makan banyak. Tu ngaji tasawuf gua. No kita ni terbalik tu. Dia tasawuf, kita gua tasawuf. Ha, kita kena didik kurang. Pore isak okok lah. Kalau sekala-sekala sehari tu sekotok. Ya weh aja kurang sebate. Hingga-hingga sehari tu sebate. Ah, napa? Lepas tu boleh ngata isak rokok langsung sehari-sehari. Ya kena isak rokok, tak si isak rokok ni syaratnya ni dok sang isak rokok lah. Dia nak elok pada isak rokok, lepas tu dok sang isak rokok. Kau dok liu, eh mari sebatang. Tak. Isak semula rokok. Ha, tak. Ha, tu cara dia ni. Wala tastaksir wa innamal maqsudu kasru syahwatika, dan sesungguhnya maksudnya itu mematahkan syahwat keinginan. Sebab kita sanilah dengan sebab kita makan banyak, dia jadi keinginan kita banyak. Pasal ni, neh, sebab tu Nabi suruh kalau tak ada dok mampu dengan menikah, Nabi suruh gapo? Puasa. Karena puasa tu dia mati ke patah ke syahwat tu. Keinginan tu. Ha, dia jadi kurang. Ha, ialah lembek. Mana lembek mana? Poso. Tak. Mula-mula poso ke? Mana? Biasa poso. Belah baru makan saat ni pun. Ya pandai berlaku. Sebab tu mula-mula poso tak boleh buat nampak gagah sangat. Mok gagah-gagah ke? Eh, makan kau dia nampak gagah ni. Poso-poso boleh duduk kerja sampai 10 jam ni. Nak pagi siapa kau nak buka ni? Eh, kau minum air senyak-senyak ni. Ha, tak.
Tak boleh nampak sangat kuat. Ha, walaupun kita tak ada duk makan, tak buka puasa pun, orang mari suka pelik. Eh, kuat ni. Ha, wa innamal maqsudu, hanya sesungguhnya maksud tujuan. Eh, supaya disipir ke makan dua kali, ejah buat sekali, kalau dua pinggir, ejah buat sepinggir. Ni tujuannya apa? Kasru syahwat ikau. Kita patuh ke syahwat kita. Wa tad'ifu quwwatika, dan melemah ke kekuatannya. Litaqwa biha, supaya mengkuat ke pada kekuatan takwa. Litaqwa biha ala takwa. Supaya kuat di atas takwa tu, dan melemah akan syahwat. Jadi takwa ni jadi kuat lagu mana? Bila syahwat tak kuat. Kalau syahwat keinginan tu masih kuat, oh, takwa kita tak kuat. Sebab keinginan syahwat dengan takwa tu, dia benda hok balah deh. Ya tak duduk sekali sepondok tu, ya balah, bagi balah. Ada demo tak ada kawin? Ada kawin tak ada demo? Ha, gitu takwa dengan keinginan syahwat ni. Jadi kalau kita nak dapat ke takwa, lagu mana? Kehasilan takwa ni. Lebihnya mana kehasilan takwa? Semaya kita lebih khusyuk. Ha, tu. Hati kita jadi lembut, mudah. Kita ni di atas nak mendengarkan nasihat. Tapi kena patuh syahwat eh. Oh, kalau jenis minat main Mobile Legends. Mobile Legends. Ikutlah deh. Mobile Legends. Ha ni. Main, suka main Mobile Legends tu. Berhenti main. Ha. Jadi pada waktu tu ketakwaan dia bertambah. Bila ketakwaan dia bertambah, maka kelazatan dalam ibadat kau kuat. Tapi kalau duduk galik, mau balik je. Ha, dok. Tidur pun duduk gitu. Oh, ni kalau silapnya mati pun gini juga ni. Wala'iyazabilah. Betul ni. Jangan buat main benda ni. Nak buat main benda ni. Dah kita duduk besar sama dah. Lah eh, kalau kita tak biasa dengan sebeh ni, tak biasa dengan sebeh. Subhanallah. Aduh. Jadi nak mati bah ni pun, ni, duk gitu. Oh, guano anik tu nak mati duk gitu. Duk kira putih sebeh, letak tangan dia putih sebeh. Masuk molek. Ha, jolah duk kira putih sebeh rupa-rupa. Ha. Tu suruh beli putih sebeh tu. Eh. Suruh beli putih sebeh, suruh kira lah. Dah nak ngatik sehari-sehari 1,000. Bos sebeh tak ada. Nak ngatik guana 1,000. Kau dah tidur. Eh je ha? Tak mahal. Tak apa. Dah ada duit ke. Ni ada bos sebeh. Ni. Malu jadi orang pondok tak ada bos sebeh. Nanti budak-budak baru nak masuk ni tak syarat pula. Bawa Quran, bawa bos sebeh, bawa peng. Tak payah ayat lah sebeh ke tangan. Mu tak ngatik dengan tangan. Ini duduk. Mana ada duduk saja duduk guna tangan. Jaga-jaga ada lah. Oleh jadi nak bila nak ngatik ini. Asbabnya. Kenapa? Terdorong. Benda yang mendorong kayak kita. Tak ingat kata nak ngatik pun. Karena pergi apa sebeh. La ilaha illallah. Alhamdulillah ana sekarang masya-Allah la ilaha. Aduh boh maning boh sebeh pula kitanya. Ha boh. Koci ponok tu letak sebeh. Koci ponok letak boh sebeh lah. Orang ponok gitu. Koci ponok tak mana? Hai. Nak tak mana nak koci ponok? Tak lah kau koci ponok. Patut koci ponok lepas tu masuk kok mana? Masuk kok loko. Dah koci ponok letak loko. Masuk ponok kok mana? Masuk ponok kok pintu kok, masuk ponok kok loko. Kok pintu. Lepas tu koci duduk dari loko. Masuk katanya tak koci pintu. Koci. Hai, pening kepala dah nak behe. Susu. Tak behe. Tak behe tu. Eh. Koci ponok tak mana?
Nah, kalau tang ni lah keluar pondok ni, kau cipu pondok tak mana? Tak ada poket. Bawa tak ada poket. Hati hilang tak tang? Tak, kalau hilang jatuh cici. Susah nak jari tak? Kau bubuk kitchen ke apa situ? I love you. Susah nak jari lah, tak buat sebeh ni. Apa? Boleh buat sebeh ni? Esok ah. Baik. Wala tastaksar. Nah, habis itu deh. Nah, jadi syahwat ni tak masuk dengan takwa. Kalau nak takwa kena memang kena kena ranyes ngoti syahwat ni. Biar ia tak bang terus. Fa iza kok kita tak bang mano malas tu sebab takwa kita kena ranyes. Ranyes ke syahwat kita nak tidur. Neh. Tu ya tak bang mano tu kena puya-puya hujan pula gak. Alah-alah. Pondok super homestay pula gak. Alah-alah. Neh. Ni kena buai dah kate orang-orang lama ni wiko pelajar baru ya. Dok lama sikit kita buai pula kate kena betul. Neh, kayak gitu dak. Tila-tila tak ayahlah duduk gitu ya. Nak intikasi ni tak apa. Fa iza akalta ashiyatan ma tadarakta bihi ma fataka dhuhwatan fala faidata fi saumika. Maka apabila kamu makan petai, yakni berbuka, barang yang kamu dapat dengan makan, apa yang luput pada siang hari, maka tiada faedah pada puasa. Nah ni, gidok makan ashiyatan tu waktu malam lah, petai malam tu. Jadi kata kelas siang hari kita tak makan dua pinggir. Ha ni. Malam gak kita makan tiga pinggir. Kodoh dengan siang hari yang tak makan ni. Khatu hak banyak kita dak buat bulan Ramadannya. Yalah dak. Yalah lah. Kok banyak dak buat bulan Ramadan hak ni. Yo gi kodoh habis. Kok isak rokok pun yo kodoh pula. Patut-patut lima batal gini. Tak ada lima batal sebab siang hari puasa ke. Okay? Tak ada pak batal. Nyo kodoh malah tu buat lima batal. Ejah lagu mana sejah sebatal sejah sebatal. Hanya kodoh. Oh ya kodoh ibadat ya kodoh make. Kodoh isak rokok. Oh alah lah. Ha tu berlaku di kita tak kira siapalah. Ambo pun sama ya, mungkin berjuruh mana pun baca kitab ya. Wa qad sakulat alaika ma'datuka, sesungguhnya berat oleh perut kamu. Ha. Sesungguhnya berat atas kamu tu oleh perut kamu. Bapa? Karena banyak makan. Sebab itulah terawih 20 kita ejah bui lapar. Ha, nampak. Kami ejah bui lapar 20. 20 tak cekak 20. Buat lapar. Ha. Ini dia kurang ibadat. Mudah-mudahlah kita pun ni tu hari kekuatan lagu-lagu mana biar boleh buat 20 rakaat. Tak rawih mudah-mudahlah deh. Tak tahu tak aku malas juga jadi lapar. Jadi lapar juga. Lama kau keluar malu. Pondok ni nak cari akhirat apa kurang lebih teruk pada keluar. Malu kita weh. Wa qad sakulat alaika ma'datuka, maka ma'idatuka tu perut kamu pun jadi berat. Wa ma'wi'a'un abghadu ila Allah Ta'ala, tiadalah bekas tak disukai oleh Allah Ta'ala, min batning, daripada perut, mulia min halaling, daripada perut yang penuh diisi daripada benda halal. Tuhe tak suka, bukan tak suka di atas benda halal, tak suka di atas penuh. Nih perut tu duduk penuh sama. Ya kena perut poning tu. Ha tu perut molek eh. Ha ni. Ha makan dak ini. Makan dak. Tak makan lagi ini. Mak. Eh? Makan nasi dulu pagi tadi. Apa makan nasi dulu pagi tadi? Pagi tadi tak makan. Oh, dan pagi tadi lah makannya. Orang lain ke lain? Makan dah tengah hari, dak lagi. Makan dah? Batu Fani nak makan pula? Tak. Tunggu terang tak tu. Ayat kata tak lah. Tengah malam pula. Tu dah.
Tapi kau malah pula petai-petai kat gerai kau sikit. Bapak makan ke? Dah yang makan dah, makan dah. Lepas tu pandu makan pula, nak makan pula. Kena cedai lah pula nak nama ke mana. Tu saya tak suka weh. Abghadu ilallah wa ma abghadu ilallahi ta'ala min batni muli'a min halal fa kaifa iza muli'a min haram. Maka bagaimana pula kalau perut tu dipenuhi dengan benda hok arek, kalau hok Allah pun Tuhan tak ada duk suka sebab penuh perut. Hajah weh. Gini deh, kalau kita duk biasa makan dua pinggir, kata ni, kita wajah dulu makan sepinggir dulu. Wajah usaha makan sepinggir. Tapi tengok tu yang kecil, gimana makan dia makan dua tiga pinggir? Nih, si makan banyak juga? Tak? Ya Allah, mesti. Nih, jadi kalau kita makan dua pinggir, ejah ni makan sepinggir dulu. Eh tak, Ming? Nih, ejah makan sepinggir dulu. Biar lekat tu sepinggir, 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 sepinggir. Lepas tu, kalau sepinggir penuh tu, kita wi jadi 3/4 pinggir. Ah, 3/4 pinggir tu, kita wi separuh. Wi kurang gitu. Nampak? Gitu. Jangan jadi po video orang India, ada video tu. Ni makan nasi, po bola, bola sawah gitu. Aku mano lah. Nih, ada leh. Kita kena makan sikit. Jangan gelojoh. Usahalah. Saya pun lebih kurang ya, tak ada juru mana pun. Nah, cuma usaha, kita usaha. Jadi kalau perut dipenuhi dengan hak halal pun tu tak suka. Aku mano lah perut kalau orang tu penuh dengan hak haram. Habis itu weh. Fa iza arafta makna saumi fastaksir minhu mastata'ta fa innahu asasul ibadah wa miftahul qurubati wallahu a'lam bisawab. Insyaallah sama minggu depan pula. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in A'udzubillahi minasyaitonir rajim wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'na mima 'allamtana rabbana zidna ilma faqihna fid din wa 'ilma at-ta'wil waj'alna min ibadikal mukhlishin waj'alna min awliyaikas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu.